belakang. Wah, hadir semua mukanya. Nah, hadir semua. Kantinan masak ini. Nah, ibunya. Bungkus nasi. Dengan ibu siapa tadi? Ibu Peledah. Oh, ibu Peledah. Nah, bungkus nasi beliau. Itu sudah nah kerjaan saya tadi. Saya yang ngajari beliau. Nah, ini kates. Nah, Tinan Peter memasak ini dapur tugas beliau. Nah. Siang inilah keadaan kami di pondok. Apa Tinan? Besaran kah? Ya. Oh, mana pisau tadi? Nah, kami memasak, bubuhannya kumpul, musuara.